Assalamualaikum. Okey geng, apa kami nak buat hari ni? Memandangkan talent baru-baru masuk beberapa hari, so kami nak main tahan daya ingatan. So, talent baru ada 5 orang. Kita nak cukupkan korang, kita panggil lah talent-talent lama sikit lagi. Okey, tanpa lengkapkan masa, let's go start. Okey, game ni perempuan akan menentang lelaki. Siapa salah dia keluar terus. So, kita tengok siapa yang speed tu dia menang. Lelaki ke perempuan lebih hebat. So, jom kita start dengan kategori pertama. Okey, ready lah lelaki dan perempuan? Ready. Okey. Topik yang pertama, menu berbuka puasa. Puteri mandi. Puteri mandi badak berendam. Puteri mandi badak berendam. Putu piring. Puteri mandi badak berendam, puteri miring. Tobat lobat tike. Oh, lobat tike. Okey. Riz. Putu bambu. Riz, Riz kelak dah salah. Okey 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 salah salah. Banyaknya putu. Salah tu. Kelak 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 kelak. Okey, so lelaki dah keluar ada seorang. So kita akan main topik yang sama tapi klarifikasikan satu saja makanan tu. Macam jangan macam tadi putu mayung, putu-putu-putu. Macam ribap. Okey. Satu perkataan. Okey. Okey, kita start dengan Aisyah. Okay. Apam. Apam ketupat. Apam ketupat akok. Apam ketupat akok beledor. Apam ketupat akok beledor karipap. Apam ketupat akok meledor. Lima, empat, tiga. Donat. Keluar Aisyah. Salah, karipap dia tak sebut. Ya, aku sebut. Okey, sekarang markah satu berbalas satu. Lelaki tiada satu, perempuan tiada satu. Dan kita pergi ke topik seterusnya. Air jus. Okey, kita start dengan Hafiz Hakim. Temikai. Temikai apple. Temikai apple, orange. Temikai apple, orange, nenas. Okey. Temikai apple, orange, nenas, avocado. Temikai apple, orange, nenas, avocado, longan. Temikai apple, orange, nenas, avocado, kita ambil naga. Okey. Mari kita keluar. Mana longan kau? Keluar, keluar, keluar. Fahmi tidak sebut longan. So, sekarang ni dua talent lelaki dah keluar. So, harapan kita hanyalah Hafiz Hakim. Adakah Hafiz mampu tahan ataupun tak? Okey, topik seterusnya adalah mercun. Kita start dengan Farah. Bola. Hafiz. Bola roket. Bola roket pop. Bola roket pop stadium. Stadium. Ya. Bola roket pop stadium naga. Bola roket pop stadium bunga api. Okey. Okey, lah ni syuhada pun dah terkeluar. Okey, sekarang Farah akan menentang Hafiz Hakim. So, topiknya adalah warna baju raya. Okey. Okey. Start dengan Hafiz Hakim. Sapphire blue. Sapphire blue merah. Sapphire blue merah ash blue. Sapphire blue merah ash blue orange. Sapphire blue merah ash blue orange merah kuning. Sapphire blue merah ash blue orange kuning hijau. Sapphire blue. Sampai bro. Oh, nampaknya Hafiz Hakim lupa. Ah, pandai dia. Nampaknya perempuan tim perempuan talent baru memenangi game ini dan kita pergi ke next round pula. Let's go. Tanya Farah. Okey, kita ada sekarang kita ada Rina, kita ada Farah yang menjuarai game tadi. Kita ada Aira, Luqman, Syami dan Riz yang keluar awal tadi. Okey, so kita akan start game kita dengan round yang pertama. Let's go. Kategori pertama adalah warna baju Melayu. Okey, kita start dengan Riz. Maroon. Maroon pink. Maroon pink turquoise. Maroon pink turquoise biru. Maroon pink turquoise biru merah. Maroon pink turquoise biru merah dusty purple. Maroon pink turquoise biru merah dusty purple hijau. Okey, Rina. Maroon pink merah turquoise dusty purple hijau kuning. Okey, Rina, anda terkeluar. Anda tak sebut turquoise. Okey. Okey, sekarang markah lelaki satu, perempuan kosong. So, kita tengok juara bertahan kita Farah adakah dia mampu ni? Okey. Kategori seterusnya, kita start dengan Aira. Mercun.
Merchant. Ah. 3, 2, 1, go. Merdeka. Merdeka botol. Merdeka botol pop. Merdeka botol pop das. Merdeka botol pop das naga. Aira. Merdeka botol pop das naga ayam. Okay. Merdeka. Merdeka botol pop das naga. Mancis. Robot. Okay, Lama Musa. Sila keluar. Salah. Dia tak sebut ayam. Okay, sekarang tinggal dua lelaki, dua perempuan. Okay. Riz, ready ya? Okay. Kategori yang seterusnya adalah juadah berbuka. 3, 2, 1, start. Nasi kukus. Farah. Nasi kukus, nasi ayam. Nasi kukus, nasi ayam, tepung pelita. Nasi kukus, nasi ayam, tepung pelita, lamb shank. Nasi kukus, nasi ayam, tepung pelita, lamb shank. Okay. Lamb shank, curry pop. Nasi kukus, nasi ayam, tepung pelita, lamb shank, curry pop, sate. Nasi kukus, nasi ayam. Bengong aku ni. Nasi kukus, nasi ayam. 5. Nasi kukus, nasi ayam, tepung pelita, tepung pelita, lamb shank, curry pop, sate, ayam panggang. Okay, Aira cepat. Nasi kukus, nasi ayam, tepung, nasi kukus, nasi ayam, tepung pelita, lamb shank, curry pop, sate, ayam madu. Okay, tak keluar. Jawapannya adalah ayam panggang, bukan ayam madu, Aira. Okay, kita masih ada Farah. Adakah dia mampu mencari round tadi, bertahan mencari round tadi? So, kita start dengan Farah. Farah, kategori seterusnya adalah minuman berbuka. 3, 2, 1, start. Temikai. Temikai mangga. Temikai mangga keladi. Temikai mangga keladi strawberry. Temikai mangga keladi strawberry yogurt mangga. Oh, susah ke aku kan? Temikai. Okay. Mangga keladi strawberry yogurt mangga. Tebu. Okay, Farah. Temikai mangga strawberry keladi yogurt mangga. Sama. Keladi. Okay, Farah salah dekat strawberry. Sebenarnya dia sebut strawberry dulu baru keladi. Okay, so kita pergi ke round seterusnya. Tinggal Riz dengan Syami jauh juara ni. Okay, so kita pergi ke bonus round. Let's go started. Okay, game kali ni, bonus round ni, kita jemput semua talent-talent. So, kita nak cari seorang je pemenang. Kita akan main kategori number. Okay, rule dia, tak boleh darab ataupun naik satu-satu-satu lah. Contohnya, selepas satu, dua. Dua, lepas dia. Okay. Rule yang seterusnya, tak boleh tanya orang sebelah. Okay, Syuada. 3, 2, 1. 1. 1, 7. 1, 7, 4. 1, 7, 4, 6. 1, 7, 4, 6, 20. 1, 7, 4, 26, 8. Okay, Afi Hakim dah terkeluar. So, kita start nombor baru dengan Lokman Musa. Lokman, start. 2,340. 2,340. Okay, start. 2,340, 867. 2,348, 7, 6, 9. Hei, silakan lari. Kita geng. Salah. Keluar. Okay, so Riz terkeluar. Kita start dengan Fahmi. 3,647. 3,647, 1,001. 3,647, 1,001, 1,002. 3,467, 1,001, 1,002, 2,800. Okay, keluar. Keluar. Okay, Rina, jawapannya 3,647, bukan 97. Aisyah, start nombor anda. 735. 735, 450.5. Okay, Lukman Musa. 3,460. Salah lah. Aduh. Okay, Syami. Tak nombor anda. 867.8. 867.8, 3,600.54. 867.8, 3,000.
867.8 3064.8. Okey, keluar. Okey. Dalam 3, 2, 1 mula nombor anda. 4250. 4251 6500.5. Okey, error keluar. Aku perpuluhan. Sekarang tinggal 4 orang, kita nak tengok juara bertahan kita. Okey, 89,742. 89,742, 7,364. 44,972, 3,494. Okey, Farah. Keluar. Okey, sekarang tinggal Aisyah, Syami dan Fahmi. So, kita tengok siapa yang akan bertahan. Kali ni kita tak main nombor, tapi kita main nama. Kita start dengan Aisyah. Okay. 3, 2, 1, start Aisyah. Lokman. Lokman Hafiz Hakim. Lokman Hafiz Hakim Mimi. Lokman Hafiz Hakim Mimi Rif. Lokman Hafiz Hakim Mimi Rif Riz. Lokman Hafiz Hakim Rif Mimi Riz Aira. Okey. Riz. Fahmi terkelak. Riz. Salah dia sebut Lokman Hafiz Hakim. Oh dia kena ikut urutan tau. Okay, so kita nak tengok talent baru ke talent lama yang juara bertahan. So kita start dengan Syami. Nama selain nama AI team. Alexander Decepticon. Alexander Decepticon Tasha. Alexander Decepticon Tasha Abraham Sulaiman. Alexander Decepticon Tasha Abraham Lincoln. Maka berakhirlah game ni. Tadi saya saja je, saya buat-buat tak ingat. Dah banyak. So itu sajalah konten. Dan pemenangnya pada kali ini game dimenangi oleh Tim Lelaki. Tim Lelaki Syami lah, Syami seorang je. Itu sajalah konten kita orang pada kali ini. Kalau korang suka, korang boleh like, comment and share. Korang boleh komen kat bawah. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.